Oh, come thing. Hi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Cikgu Miros. Tajuk kita pada hari ini ialah Tema 1 Asas Fizik Bab satu, pengukuran, 1 Pengukuran 1.1 Kuantiti Fizik. Kuantiti fizik terdiri pada kuantiti asas dan kuantiti terbitan. Kuantiti asas ialah kuantiti fizik yang tidak boleh ditakrif dalam sebutan kuantiti-kuantiti fizik yang lain. Manakala kuantiti terbitan ialah kuantiti fizik yang terbit daripada gabungan kuantiti asas secara pendarapan, pembahagian atau kedua-duanya. Ini adalah kuantiti asas, simbolnya, unit SI dan simbol unitnya. Iaitu terdiri daripada panjang, simbolnya L, unitnya meter dan simbol unit SI-nya ialah M kecil. Dan yang seterusnya jisim, simbolnya M kecil, unit SI-nya kilogram dan simbolnya ialah KG. Okay, bagi masa pula, simbolnya ialah T kecil. Unit SI-nya ialah saat. Dan simbolnya S kecil. Yang seterusnya ialah suhu termodinamik. Simbolnya ialah T besar. Unitnya ialah Kelvin. Dan simbol unit ialah K besar. Okay, arus elektrik. Uh, simbolnya ialah I. I unitnya ialah ampere dan simbolnya ialah A besar. Yang seterusnya keamatan bioluminosity simbolnya IV unitnya candela dan simbolnya ialah cd. Dan yang terakhir di sini ialah kuantiti bahan. Simbol kuantiti ini ialah n kecil unit SI nya ialah mol dan simbolnya juga mol. Seterusnya kita nak tengok kuantiti terbitan simbolnya rumus dan unit. Okey, yang pertama ialah isi padu. Simbolnya ialah V besar. Rumusnya ialah panjang darab lebar darab tinggi. Maka kita dapat L kuasa 3. Unitnya ialah meter padu. Yang kedua ialah halaju. Simbolnya ialah v kecil. Rumusnya ialah panjang ataupun sesaran dibahagi dengan masa. Unitnya ialah meter per saat. Yang ketiga ialah pecutan. Simbolnya ialah a kecil. Rumusnya ialah b halaju akhir Tolak halaju awal, bahagi dengan masa. Dan uniknya ialah meter per saat, per saat. Yang seterusnya ialah ketumpatan. Simbolnya ialah Rho. Rumusnya ialah jisim, M, bahagi dengan isi padu. Maka uniknya ialah kilogram per meter padu. Dan yang terakhir ialah daya, simbolnya ialah F besar dan rumusnya ialah m g sim kali dengan a, pecutan. Maka unitnya ialah kilogram meter per saat, per saat. Untuk ulang kaji tentang topik yang kamu pernah belajar di menengah rendah iaitu imbuhan untuk mewakili kuantiti fizik yang mempunyai magnitud yang sangat kecil atau sangat besar dalam unit SI. Contoh imbuhan tera. Simbolnya T besar. Faktor pendarapannya ialah 10 kuasa 12. Diikuti giga. Simbolnya G besar. Faktor pendarapannya ialah 10 kuasa 9. Imbuhan seterusnya ialah mega, simbolnya M besar, faktor pendarapannya ialah 10 kuasa 6. Diikuti oleh kilo, senti, mili, mikro iaitu 10 negatif 6, faktor berapannya nano, simbolnya N kecil, faktor pendarapan 10 negatif 9 dan pico, simbolnya p kecil. Dan faktor beratnya ialah 10 kuasa negatif 12. So, macam mana nak ingat? Anda boleh menggunakan uh, cara mnemonik ya, iaitu mengambil huruf yang pertama untuk dijadikan ayat mengikut susunan imbuhan tersebut. Contoh, tari gerak Melayu kena semai masa muda nanti... Jadi, anda boleh buat apa saja ayat yang anda suka untuk memudahkan anda mengingat senarai imbuhan mengikut uh, turutannya sama ada secara menaik ataupun secara menurun. Untuk PY, keadaan untuk menulis nilai nombor yang sangat besar atau sangat kecil dalam cara yang ringkas. Bentuk piawai ditulis sebagai A kali 10 kuasa N. Di mana A terletak di antara 1 dan 10. Iaitu lebih besar atau sama daripada 1 dan tak lebih daripada 10. Dan N ialah integer positif atau negatif. Contoh kiraan seperti di bawah iaitu nilai berangka bagi nilai yang kecil, kita boleh tulis dalam bentuk piawai 2.5 kali 10 6. Dan seterusnya, bagi 0.0435, kita boleh tulis dalam bentuk piawai 4.35 kali 10 2. 170 boleh ditulis dalam bentuk piawai 1.7 kali 10 2. Dan nilai yang besar, kita boleh tulis dan kita kira ada berapa nilai yang ada. Maka kita tulis dalam bentuk 8.94 kali 10 kuasa 10. Kita nak tengok seterusnya ialah pertukaran unit yang melibatkan imbuhan dan bentuk piawai. Yang pertama ialah 7.1 nanometer. Apabila kita tukarkan, kita dapat nilainya ialah 7.1 kali 10 negatif 9. Imbuhan nano ialah nilainya 10 negatif 9. Okey, yang kedua ialah 1380 mili ampere. Bila kita tukar, kita tulis dalam bentuk piawai 1.38 kali 10 kuasa 3 mili ampere. Kemudian kita tukarkan kepada ampere dikalikan dengan 10 negatif 3. Kita dapat 1.38 kali 10 ampere. Okay, yang ketiga 65 km. Tukarkan dalam bentuk piawai. Kita darab dengan 10 kuasa 3. Maka kita dapat 6.5 kali 10 kuasa 4 meter. Dan yang keempat, 290 gigabyte. Kita tulis dalam bentuk piawai. Dan kita tukar kepada byte, giga imbuhan dia 10 kuasa 9 dan kita dapat nilai yang, nilai pertukaran 2.90 kali 10 kuasa 11 byte. Kuantiti skala dan kuantiti vektor. Apa dia kuantiti skala? kuantiti fizik yang mempunyai magnitude sahaja. Contoh, jarak, laju, masa, luas, isi padu dan suhu. Manakala kuantiti vektor pula adalah kuantiti yang mempunyai magnitude dan arah contoh sesaran halaju momentum daya dan pecutan uji diri anda dengan soalan berikut soalan yang pertama ukuran manakah yang paling panjang so apa yang perlu anda lakukan ialah Pertama, samakan semua unit. Yang kedua, tukar unit kepada meter. Yang ketiga, susun mengikut urutan. Jadi kita tukarkan satu persatu. A sudah berada dalam meter, jadi kita kekalkan nilainya. B kita tukarkan daripada cm kepada meter kita dapat 3.57 kali 10 kuasa 1 meter. Daripada milimeter untuk C kita dapat nilainya 3.57 kali 10 negatif 4 meter. Dan D daripada mikrometer di mana nilai mikro imbuhannya ialah 10 negatif 6. Bila ditukarkan kita dapat 3.57 kali 10 negatif 2 meter. Kita susunkan mengikut urutan. Maka kita dapati yang paling panjang ialah B. 3.57 meter. Soalan seterusnya ialah apakah unit SI bagi ketumpatan? Jadi apa yang perlu kamu lakukan ialah cari rumusnya iaitu ketumpatan bersamaan dengan jisim bahagi isi padu. Ini adalah secara simbolnya ya. Iaitu ketumpatan simbolnya rho jisim simbolnya m kecil isi padu simbolnya v besar dan ini adalah nilai ataupun unit yang berkaitan dengan kuantiti dalam rumus ketumpatan jisim m unitnya kilogram v isi padu unitnya meter padu jadi kita tulis seperti ini kita dapat kilogram per meter padu jadi jawapannya ialah c seterusnya kita nak lihat latihan yang ketiga hamid berbasikal dengan halaju 8.8 kilometer per jam berapakah halajunya dalam meter per saat jadi secara kiraannya, kilometer kita tukar pada meter, kita kali seribu. Dan pertukaran jam kepada saat ialah 60 saat kali 60 minit. Maka kita dapat jawapannya ialah 2.44 meter per saat. Dan kita ada cara yang lebih cepat untuk kira terus nilai 8.8 km per jam kepada meter per saat menggunakan kalkulator iaitu dengan cara isi nombor 8.8 iaitu nilai yang kita nak kira tekan shift convention 19 19 ini adalah kod yang ada pada penutup kalkulator. Dan kita juga boleh tukarkan nilai-nilai imbuhan seperti yang ada pada paparan kalkulator anda. iaitu nombor 9 untuk tera, nombor 8 untuk giga, nombor 7 untuk mega dan nombor 6 untuk kilo. Maka kalau nak kira nilai 25 megahertz, tekan saja 25 shift 7. Jadi ini cara mudah untuk dapat nilai terus kepada yang pertukaran unit uh, pertukaran unit yang kita kendaki. Itu saja daripada saya. Terima kasih kerana sudi menonton. Terima kasih kerana sudi menonton. Jika anda rasa video ini mendatangkan manfaat pada anda, sila like, share and subscribe.